Ford Mustang facelift 2020. Apa dibuat dekat City Mono Sport sekarang ni? Okey guys. Okey guys. Ha, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Okey guys, dekat belakang was kan korang tengok. Ha, kita ada Ford Mustang ya. Ford Mustang facelift 5.0 sekarang ni dekat City Mono Sport ni. So korang decide apa benda yang kita akan pasang. Semestinya kita akan pasang dan buat full conversion tu GT500 Shelby body kit. So guys, ini dah kereta kan semua. So, ini adalah Ford Mustang 2019 facelift variation 5.0 eh. 5.0. So, kami tengok so ni yang masih dalam keadaan standard. So keluar daripada kilang, keluar daripada showroom. So memang seperti inilah. Kalau kami tengok, memang seperti inilah bentuk original dia. Bentuk original dia. So kami tengok. Bentuk original buat pusing sikit. Tukang layan. Kereta before conversion and after conversion. Ha, korang boleh tengok. Belum apa-apa lagi, so customer dah pasang sekali. Ni key cover, key Ford Mustang facelift. So apa yang kita akan pasang, so ni tengok T-carbon eh, T-carbon. So ni adalah key case for Ford Mustang facelift guys. So tengok dia. Oh, bau, berbau carbon tu. Macam bau ketah-ketah gitu. So kita akan pasang dekat kereta customer ni. Barulah dia ada cover. Kalau tak, dia bogey, tak ada baju kan, tak handsome. So tengok. Ah, baru Ford Mustang. Jom kita bawa kereta standard ni. Oh, nanti dulu kan. Ha? Ini kan kereta masa car. Ha. Dia tunjuk masa sikit. Oh, masa. Jom. Action. So guys, seperti yang dijanjikan dalam episod review kali ni. Okey guys, so kita baru saja siapkan jentera Mustang facelift 2019. Kita orang dah convert certain part GT500 Shelby body kit dan add on sekali carbon fiber accessory full set. Exterior ada carbon, interior ada carbon. So tak payah buang masa nak cakap-cakap berbuih-buih. So jom buat cerita. Okey, untuk Mustang facelift ni kita dah buat full conversion disc front bumper Shelby GT500 front bumper for Mustang facelift guys. So ni lah front bumper yang dia tukar sekali dengan dia punya lip Shelby ni. Semua full set eh. Full set front bumper. Bonnet pun kalau ikut kan kita ada GT500, tapi customer ni memilih pakai bonnet standard eh. Bonnet biasa, so tak convert pada GT500. Next kita dah pasang GT350 side fender. So ni side fender. So side fender ni kita convert seketul eh. Satu fender ni kita convert pada dia ada air vent ni lah. Dia ada air vent ni. So ni yang buat garang lagi. So dengan ular ada. Oh patuk, oh patuk, oh patuk. GT500 punya side skirt. Side skirt lip. Kau tengok, side skirt lip. Side skirt lip. Okay guys, next dekat bahagian belakang. So tu dia, tu dia. Kita dah convert. So dengan ni diffuser GT500 eh. Diffuser GT500 pun kita dah convert dengan exhaust sekali. Lepas tu kita go through ke bahagian barang carbon fiber. Barang carbon fiber. GT500 side window louvers. Side window louvers. So ni pun carbon fiber juga, original carbon. Next door panel. Door panel carbon fiber. With door handle carbon fiber. So pun kita dah pasang dekat kereta customer ni. Itu Ford Mustang dekat sini buat nak cerita eh. Kudos yang baru-baru ambil Ford Mustang tu. Jangan lupa pasang spoiler guys. Mustang kau tak ada spoiler, kau tengok macam Proton Saga. So mesti kita pasang spoiler. So ni lah spoiler GT500 pattern dia. Pun material carbon fiber juga. So macam ni lah pattern dia. So untuk spoiler ni kadang setengah customer risau kena tebuk. Yang ni tak perlu tebuk guys, tak perlu tebuk. So just 3M primer tampal saja. Ngam. Okay jom guys, kita banyak lagi sesi-sesi yang kita pasang kat dalam. Jom Hilman, kita masuk dalam kereta. Jom. Okay guys, so sekarang Wan berada di dalam Ford Mustang facelift. So kita start engine tengok. So dia datang dah meter digital eh. Meter digital guys. So apa yang Wan nak cerita untuk semua orang-orang Ford Mustang kat luar sana tu. So first bila korang dapat kereta, untuk sedap pemanduan korang, Wan akan saja korang tukar steering. Tukar steering ni rev meter steering wheel carbon fiber. Kalau korang tengok korang punya Ford Mustang standard, steering dia sangat-sangat kecil eh. So bila korang bawa kereta tu, contohlah bawa 18 daripada 200, korang cilok nak masuk line,
confirm kau punya, korang punya steering akan getar. So tu adalah salah satu sebab kenapa kami galakkan korang tukar steering. So ni adalah steering wheel rev meter steering wheel carbon fiber. So customer ni kita dah convert rev meter steering wheel. So ni rupa dia. Lepas tu kita dah pasang sekali dengan carbon fiber trim. Trim kau yang original je warna chrome. Yang ni kita dah tukar. Kita dah tukar sekali full set carbon fiber with Alcantara leather. So ni Alcantara leather. Dia ada dua jenis. Dia ada satu leather biasa dan satu lagi adalah Alcantara lah. So kudus yang tahu tentang Alcantara leather ni, kalau kita punya tangan jenis berpeluh, so kita pegang ni Alcantara ni 100% grip. Grip kita punya pemanduan. So kita pergi ke bahagian digital meter ni. So apa yang kau nampak kat sini, dia ada tunjuk RPM dan KMH. So ni dia. So bila kita, ni lampu dia, lampu dia. So bila Wan buka signal sebelah kanan, dia akan menyala. So ni lampu dia, korang tengok. And then bila Wan buka signal sebelah kiri, dia akan ikut. Lepas tu dia ada juga balancing light. Kita pusing belah kanan, nampak dia ada balancing light tu. Belah kiri pun dia ada. Lepas tu bila Wan ram brem, dia akan naik lampu kat sini lah. So korang boleh tengok. Nampak dia akan menyala lampu ni bila korang ram. So tu dia antara advantage sebab apa ramai customer-customer kita tukar steering wheel carbon fiber. So we go through accessory carbon yang lain. Okay, so next part apa yang kita dah pasang. So semua adalah fully carbon fiber, betul tak Iman? Betul. So memang rasa carbon yang semua kereta ni. Bau pun bau carbon. Tayar nak buat rambut. Bau. Ha? Bau-bau. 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 Memang bau kereta ni. Customer pun tak tengok lagi tau. Bau-bau. Customer pun tak tengok lagi. So apa yang kita dah pasang? Kita dah pasang ni dia. Interior carbon. Door. Trim ni carbon. Lepas tu armrest carbon fiber. Lepas tu ni semua full carbon fiber eh. Lepas tu panel. Panel pun dah full set carbon fiber. Kalau tengok dengan ni sekali. Dengan aircon ni sekali, semua full set carbon eh. Full set. Lepas tu ni adalah audio trim. Audio trim pun panel pun kita dah pasang carbon fiber juga. Carbon Pfizer pula. Pfizer tu resin lah. Siot. Aduh, so ni dia carbon fiber eh. Sekali dengan pocket money. So ni pocket money dekat bahagian bawah ni. So tu dia carbon fiber eh dekat bahagian bawah tu. Korang tengok. Dia ada carbon fiber. Kita panggil pocket money lah. Lepas tu ni adalah gear knob. Gear knob 3 pun kita ada carbon fiber juga. So ni kita bagi gear surround. Gear surround carbon fiber. Gear inner trim carbon fiber pun kami dah pasang dekat kereta customer ni. Full set lah. Full set interior carbon yang kita ada.